Kembalinya Rafizi Ramli ke arena politik disambut dengan writ saman daripada bekas CEO Sapura Energy Berhad, Syahri Samsudin, berhubung kenyataan bakal timbalan Presiden PKR itu semasa berbalah dengan Najib Razak mengenai masalah kewangan SEB. Terdahulu, FMT melaporkan Rafizi berdepan saman fitnah selepas tarikh akhir surat tuntutan maaf yang dihantar kepadanya pada April tamat. Surat kepada Rafizi itu menuntut 3 artikel yang didakwa berunsur fitnah terhadap Syahril ditarik balik. Menurut Rafizi, writ saman diserahkan kepada beliau pada 11 Mei. Rafizi berkata beliau akan diwakili pasukan peguam diketuai Ranjit Singh yang mewakilinya dalam perbicaraan kes berkaitan National Feedlot Corporation. Surat tuntutan peguam Syahril antara lain menyatakan beliau tersinggung dengan dakwaan Rafizi bahawa pemegang saham majoriti SEB yang dipimpin Syahril memperolehi sejumlah RM1.33 bilion dengan RM1.1 bilion merupakan gaji dan selebihnya bayaran lain dan dividen.